hari ini kita tengok bagaimana sistem penanaman hidroponik dan juga sistem PVC yang jadi kita jadikan sebagai bahan untuk penanaman sistem hidroponik. Ada beberapa perkara yang kita kongsikan dalam video ini, khususnya kepada sahabat-sahabat, rekan-rekan yang terniat untuk melakukan penanaman sayur mayur menggunakan sistem hidroponik. Dan alhamdulillah beberapa hari kita telah aktifkan semua PVC pipe yang telah kita atur untuk tujuan penanaman ini. Juru teknik kita ini sedang berada di dalam air di kolam untuk melihat di saat yang terakhir. Ini adalah antara media yang kita guna, sebuah tangki, proses-proses dan juga fungsi yang tertentu. Ini adalah penasihat kita yang sudah melakukan beberapa kali penanaman sayur menggunakan sistem hidroponik. Boleh cerita sedikit berkaitan dengan sistem hidroponik? Okey, hari ini kita akan cuba masukkan baja Ebimix ataupun nutrisi yang dipanggil Ebimix untuk menjadi media kepada tanaman-tanaman yang ada. Sistem penanaman air ini sebenarnya memerlukan dua peringkat, yaitu pembenihan dan kemudian kita hanya menjaganya melalui air yang ada di sini. Air ini perlu mengandungi nutrisi yang diperlukan oleh tanaman-tanaman yang ada di sini. Biasanya kalau saya hanya menggunakan satu tandon, satu nutrisi. Maksudnya satu nutrisi itu untuk semua tanaman dalam kadar ppm lebih kurang 1200. Itulah cara penanaman saya. Dan alhamdulillah setelah 4 bulan 5 bulan kita cuba kaedah ini sehingga hari ini dia berjaya. Baik, apa fungsi PVC pipe ini yang kemudian kalau kita lihat ini antara media dia penanaman secara hidroponik. Cuma yang ini adalah di percubaan kita di peringkat awal, yang mana peringkat awal ini kita di peringkat mencuba dan kita belum berjaya lagi, tapi insyaallah dengan sistem yang telah kita kemaskan dia punya sistem ini, barangkali insyaallah kita akan berjaya. Apa cerita ni berkaitan dengan sistem ni? Okey, yang ini tanaman ini kita tanam tanpa menggunakan nutrisi. Maksudnya pembesarannya hanya untuk benih semayan, tapi oleh kerana kita mengalami kelewatan untuk memasang sistem ni, sebab pertamanya kita hanya menggunakan 3 batang pipe PVC ini, tapi oleh kerana kita merasakan perlu ada pengebosayan, kita ubah suai menjadi 5 batang dan seterusnya ada lagi beberapa batang di sana untuk menambah tapak penanaman di sini. Dan kalau kita lihat di sini, kita hanya membenih sayur kangkung dan tanpa media tanah, dan kita hanya menggunakan media air, dan begini kelihatan dia punya hasil dengan akar yang bersih dan tanpa menggunakan apa-apa, tanpa menggunakan span, rockwool ataupun apa-apa, hanya menggunakan tisu dan kita masukkan di sini. Cuma pada kali ini kita tidak menggunakan apa-apa pun baja ataupun nutrisi, dan insyaAllah pada hari ini kita akan mula masukkan nutrisi. Memandangkan sayuran ini sebenarnya perlu tempat tambahan nutrisi, dan insyaAllah selepas 2 minggu ini akan kelihatan perubahan kepada tanaman yang ada di sini. Baik, apa kita mau tanya lagi nih, kita punya juru pipe, beliau bertanggung jawab untuk mengaktifkan saluran air ini agar berfungsi daripada batang PVC ke batang yang lain. Berapa persen sudah dia punya sistem ini berfungsi? InsyaAllah dia punya sistem ni sekarang sudah berfungsi, boleh katakan 99% lah. Sekarang ni cuma tinggal kemas kini, mana yang kurang sepertinya kalau ada air menipis kita cover lah deh, tutup. Sistem setakat ni sudah tes tadi, memang jalan seperti yang dirancang. Baik, insyaallah kita lihat sahabat-sahabat, teman-teman semua, bagaimana sistem ini kita aktifkan. Ini pemasangan yang kita sudah lakukan daripada PVC ini kepada aliran air utama kita yang akan dihisap oleh mesin. Daripada mesin ini kita akan kontrol mesin ini menurut si switch ini
daripada suis ini, bila kita aktifkan on, dia akan tarik air daripada tangki utama seperti ini. Kita tengok sekarang ini kita lihat 116. Berapa? 116. Masih 116? Tuang lagi. Ini caranya. DTS, ini dipanggil DTS. 141. Okay. Ini mesin DTS ataupun TDS. Ya, untuk mencek ppm air dan berapa jumlah kandungan nutrisi yang kita masukkan ke dalam air tersebut. Yang ini apa fungsi dan yang ini apa dia punya fungsi dalam gelar ini? Ini adalah baja yang berwarna biru, ini adalah baja B, dan yang berwarna kuning ini adalah baja E. Ini yang dipanggil nutrisi AB mix, dan ini sangat diperlukan dalam penanaman hidroponik. Kalau ikut perkiraan, tangki ini mungkin boleh digunakan lebih kurang 2 ke 3 minggu baru kita mengisi semula. Dan tangki ini lebih kurang dalam 200 liter, dan insya-Allah kalau untuk kita menambah airnya semula dan menambah nutrisi setelah 2 ke 3 minggu. 2 ke 3 minggu. Bermakna baja ini berfungsi sebagai makanan dia ataupun pembesaran sayur-sayur begini. Iya, begitu. Seperti yang kita tahu, tanaman ini memerlukan 2 perkara, yaitu matahari dan juga baja ataupun dipanggil media untuk pengembangan pembesaran. Tapi di sini kita menggunakan air supaya lebih mudah, tidak perlu kita membersihkan tanah ataupun membersihkan rumput-rumput. Jadi inilah cara pendekatan terbaru. Kalau di beberapa negara yang memang terkenal dengan sistem hidroponik, ini menjadi benda yang tidak asing. Cuma di Malaysia mungkin hanya segelintir orang saja yang mengamalkan dan masih baru. Jadi itulah prosesnya, kita tengah mencoba. Alhamdulillah, dengan teknologi begini, Madrasah Rumah Terajut Melap Sabah menjadi madrasah yang pertama di Sabah menyahut cabaran ini, dan kita akan berusaha untuk menjayakan semua sistem ini. Yang pertama kita akan tanam kangkung, kemudian kita akan tanam sawi putih, sawi hijau, pakcoy, dan mungkin juga bayam, seterusnya beberapa sayuran yang lain, insyaAllah. Mereka ini ada sebahagian daripada tim yang bertanggung jawab untuk bermula daripada pembenihan sampailah kepada melakukan penuaian, melakukan penuaian, menjaga air, baja, dan ada beberapa tim lain di sini nih, terdiri daripada pelajar-pelajar kita di madrasah. Ini adalah bahagian yang kita aktifkan ini di galeri RTMS. Ini sebahagian yang belum kita isi lagi, dia punya apa nama tu yang hitam tu? Pot cup. Yang cup ini nanti berfungsi sebagai tapak penyamaian dan juga tempat kita menanam. Yang ini adalah beberapa sistem yang telah kita fikirkan untuk mengaktifkan penanaman sayur di kawasan galeri ini. Kita tengok di galeri, di bahagian sisi kanan ini bersambung antara PVC ataupun batang pipe daripada batang pipe yang utama ni. Ini ada 2 tingkat, dan menjadi hasrat kita untuk menanam lagi beberapa bahagian bangunan di madrasah kita yang kesemuanya terlibat ada di kalangan pelajar. Ini adalah sebahagian daripada pembelajaran yang kita pembelajaran para pelajar kita seperti ini. Dan sekarang ini kita masih lagi melihat, kita sedang sukat air untuk kita aktifkan selepas daripada ini. Pembenihan telah pun kita lakukan beberapa hari yang lalu. Beberapa hari yang lalu, tinggal saja lagi kita akan pindahkan. Sama saya itu. Ini kalau mau pakai kayu barangkali goncang be nih. Ya, boleh ya. Nanti ada pipe di dalam semua siaturnya. Masuk dulu yang ini, nanti tambah lagi tuh. Oke, tuang pelan-pelan.
Panjang. Tolong lah. Sesuatu. Kacau. Kalau kasih apa masuk kasih on ni air supaya dia apa kolor masuk. Beli sudah kah? Supaya dia bercampur. Kap ini sudah dipotong belum? Simpan saya sini dulu lah. Yang lain tu mana? Di asrama. Simpan saya sini semua tu supaya kita boleh agak berapa lagi mau tambah. Plastik ni ada berapa? Coba lah kamu masukkan dulu semua. Tambah tanah, lata tanah itu. Tambah tanah itu. Sudah kurang tanah. Tanah, satu lagi. Rupanya di rumah tu, saya kena aku di sini habis semua. Makan semua. Rusak kah apa? Makan semua. Besar semua kan sudah. Yalah. Tapi aku tidak mau mandi di sini. Kalau aku mau mandi, aku tetap mati. Kemarin itu. Iya. Tuh, mana? Tuh. Sini, kau sini. Sudah, bawa tu. Ya. Yang gotong mesti ya. Jangan jatuh ah. Berenang kau mau ambil. Mana-mana yang ini kan kamu sudah pakai ini, jangan lagi kamu buat bancu minuman ke apa-apa. Sini tengok. Yang ini apa ini? Sawi. Sawi nanti mau dipindahkan. Oke, kamu simpan di dekat sana tepi itu, sebelah sana. Kucing di sini ke? Kucing di sini. Saya tahu lah ini kucing ini. Ah, span. Kalau lah, belum pindah itu. Masih dua. Ada dua kan?